Okay. Oh, salah. Ha, boleh lah. Jom kita buka. Unboxing. Skullcandy. Yeah. Okay. Ada gunting tak? Oh, dah yalah. Skullcandy. Okay, tengok kita beli dia. Harga dia $169. Okay, Skullcandy. Cantik. Alright. Satu. Wah, cantik. Nice. Ye. Yeah. Bang. Syik. Eh, bapa tengah buat video. Ni video ni nak upload kat YouTube. Cantik kan? Dan berapa? 100 setengah. Okay, good.